sekali saya nak tengok dari segi trafik punya jalan kat sini. Pertama sekali, dari segi sudut dia meletakkan laluan bicycle ni, secara mudah kita pandang game dia ada menjadikan satu keselamatan yang tidak terjamin kepada penunggang bicycle. Kerana dalam masa yang sama, kereta dan motor pun lalu di jalan yang sama. Okey. Jadi dalam istilah ni, bila sesuatu berlaku mana impak kepada penunggang basikal tu untuk dilanggar oleh motor atau kereta tu memang ada. Memang nampak risiko dia. Satu. Yang kedua, this case, kalau dia nak buat laluan basikal special, dia kena meletakkan laluan basikal ni lebih tinggi daripada jalan raya. Jadi bermaksudnya mana ada ruang bagi penunggang basikal tidak masuk dalam kawasan laluan kereta dengan motosikal. Saya sebagai pengguna, saya memang perasan lah hari-hari guna jalan ni lah untuk pergi kerja kan. Memang perasan lah. So kalau ada kat sini laluan basikal, adakah bahaya untuk penunggang basikal saja atau motosikal sekali bahaya? Laluan dia macam dekat dengan kereta yang laju. Jadi kalau macam kalau jalan sesak, dia kalau bagi motosikal, dia agak berbahaya lah sikit lah. Nak waktu hujan, sebab benda tu line border hitam, dia warna hitam, so kita tak apa-apa nak nampak untuk bagi pemenggang motor. Kalau basikal mungkin nampak lah, sebab yang tapi jalan yang bertinggu ni licin lah, agak licin lah sikit lah. Sebab saya sekali pernah kena sekali. So ada faedah ke dia buat laluan basikal dekat area sini? Bagi saya lah, mungkin tak ada function lah, tak ada faedah bagi saya. Dia tak ada guna untuk saya bagi motosikal, lah. Sebab kita akan lalu juga kawasan tu sebenarnya. Sebab yang membahayakan golongan yang membahayakan bagi motosikal mungkin tak berbahaya, sebab itu cuma laluan dia, tapi bagi motosikal untuk jalan lain nak guna, itu terpaksa tutup jalan itu lah. Kalau waktu tak jam, okey, tak masalah, ikut kita juga. Tapi kalau waktu sesak, motosikal akan melalui kawasan tu juga. Itu melibatkan ada kemalangan sikit lah. Mungkin kemalangan baik tu ada dah sikit. Depan tu ada kemalangan. Bila langgar border tu, dia gelincir dengan tayar. So dia dengan tayar tu mereka licin. Sebab dia border tu agak tinggi sikit lah daripada yang biasa macam lampu apa ni, reflection tu. Dia panjang dan tinggi sikit lah. So bila nak pergi ke jalan yang betul tu, tayar tu akan selisih sikit dengan border tu. Itu buat dia gelincir jatuh tu. So saya rasa tidak perlu licin. Bila walaupun masa panas macam biasa, panas, kalau tayar botak macam motor saya, tayar botak, bila kita brake mesti licin. Itu bahaya saya rasa. Macam ni kasar sikit okey. So maknanya kerajaan tak patutlah bina laluan basikal dekat laluan. Kena ubah suai lah, kena change itu. Memang bahaya. Untuk kereta selamat, untuk motor dan bicycle dan orang yang jalan kaki pun bahaya. Kalau licin kan, orang tua-tua, macam kita muda, okeylah. Kalau orang tua-tua, masa hujan, mana tahu kena minyak, terpijak, mesti dia jatuh. Itu saya tengok sebelum ni, dia letak objek. Objek tu, kalaulah motor, bagi saya, orang Malaysia ni, dia orang ni bukannya makan saman orang. Okey? Bukan makan saman orang. Dia nak bawa, dia bawa kan. Kadang-kadang saya tak salahkan penunggang motor sekat. Tapi bila dia keadaan dia bawa motor, dia nak tukar lorong kan. Kalau dia terlanggar benda tu, objek tu, dia boleh jatuh. Dan dia jatuh, kereta akan langgar dia. Itu yang bahaya dia. Tapi menteri tak tahu lah. Siapa yang buat saya tak tahu. Tak pakai otak. Dia tak pakai otak. Sebab bahaya dia tak kaji dulu. Dia kena kaji orang yang naik motor. Dia kena tengok. Sebab baru ni, pagi lah, saya naik motor. Hujan, saya nak berteduh bawah tu. Lepas tu, saya tengok objek. Jadi saya dapat elak. Tu memang bahaya. Tak sesuai lah dia buat benda tu. Kalau dia nak buat pun, dia tak payah letak objek. Sebab bahaya pemandu ni penunggang. Terima kasih.
tak sesuai lah sebab kadang motor laju. So bila tak nampak pun kadang boleh membuat kemalangan ke kan. Lepas kalau malam pun memang bahaya lah. Memang tak sesuai lah untuk motor kenderaan kecil lah macam tu. So adakah patut dikaji semula pembinaan laluan basikal? Memang patut lah. Kena kaji balik lah sebab membahayakan lah kemalangan motosikal. Dan tak semasuk, tak sepatutnya lah dibina dekat-dekat kawasan yang memang sibuk lah kan. Sepatutnya sediakan satu laluan khas lah untuk motosikal ke kalau boleh.